Ini tebu hitam bikin apa? Ha? Ha? Bikin apa ini tebu hitam? Oi, angkat gambar. Buat itu. Ubat ke? Apa kan? Minum. Ini tanaman ujung. Ujung ni apa sudah mau ni. Kita buat ni. Ini sudah. Ni pun Salah sama. angkat saya punya gambar. Dia. Ini Allah. Macam mana mau minum ah? Buat itu steam. Apa kan? Buat sup itu macam malilah. Oh, buat sup. Ubat apa? 1, 2, 3. 1, Laki angkat. 2, 3. Laki. 1, 2, 3. Laki. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oi, cakap. 1, 2, 3. Ya. Oh, ini siapa mau bikin ubat lah ni? Macam mana? Kasih steam ya? Buat sup. Buat sup. Taruh apa? Rempah sup kah? Taruh itu sup punya. Angkat satu gambar dia lah. Ya, awak mau record. Tak, dia gambar pun saya angkat. Ini masuk dalam itu periuk. Bukan buat itu water, itu plain water. Kasih itu spoil itu macam sajalah. Oh, tak payah taruh itu rempah ke apa ke. Ini palu cantik. Merah punya cantik. Oh, ini sakit apa ini? Ini kasih minum atau cough. Sakalam 19 minum ini. Oh, Masuk cakap, awak masuk cakap. Oh. 19, minum ini. Oh, minum ini ya. Best. Oh. Kasih rebus berapa minit? Kasih cuci. Berapa lama memang rebus? Half an hour. Ini. Half an hour. Oh, itu bomo Cina punya cakap. Bukan itu ubat Cina. Oh, ubat Cina. Tak ada ini ubat lah. Melayu pun ini macam minum lah. Ya. Melayu pun kasih masak minum air saja. Half an hour. No add anything. Just add like this. Oh. Just drink only. Min, kasih aku satu batang lah. Mau rebus. Dia pun mau satu. Oh, ni 1 minggu 1 kali minum kah? Awak tanam lah. Awak tanam. Saya ada tanam sana. Ni angkat itu. Kasih tanam. Okay. The can this the best. Best for what? Itu can punya family lah. Ini Oh, best ni punya. kan punya family. Number 1 ah. Ah. Bukan yellow one ah. Number 2 itu kuning punya. Kuning punya. Ini number 1. Number 3 itu. Itu mana satu? Lagi satu merah. Oh. Itu. Oh, ini merah number 3 ah. Number 3. Oh, ini merah. This one the best. It- This one the best. Oh, ni kasih steam juga ah. Tak itu banyak susah lah. Ini this the best lah. Inilah. Oh. Ne? Oh. Awak potong kasih dry ah. Tak ada jual, dia pun mau bawa balik. Kawan, dia mau tanam. Mau minum boleh. Oh. Cukup lah. Potong-potong. Tanam ini. Itu Yapa punya kasih potong. Kasih dry. Ya. Kasih pergilah sekarang pergi potong. Tunggu orang beli. Saya beli baru potong. Baru fresh. Awak kasih dia itu naik itu macam lah. Itu tombang lah hujan. Boleh Yalah. nanti kasih tanah dia hidup. Oh. Sudah hidup. Ini pun best, boleh. Oh, ni cantik ni macam ah. Ini pun cantik. Oh. Biasa itu macam sudah cantik. Banyak Cina tanam atau tanah boleh tak hidup. Oh. Oh, ni macam saya mantra. Ini punya plant. Ini macam punya plant. Diabetes okey ke ni? Diabetes ke high blood ke? High plus pun boleh minum tak? Ni Sama tanam banyak sana. manis. Haji main kebun. Okey, thank you. Banyak manis. Dia mau minum. Oh, dia mau minum. Okey, jalan. Thank you ah. Okey. Wah, sudah masuk ah. Oh, you jogging ah. Nah, hari-hari sini jalan lah. Ah. Hari-hari jalan sini. Oh, banyak orang jalan sini dekat. Waktu susah. Akhirnya awak kita boleh makan. Ada saya makan itu je. Dia gigit ah. Dia punya gigi banyak kuat oh. Gigi saya tak boleh tahan tu. Dia gigi kuat ah dia.
Itu Nyonya cakap ini can black can. Ini hitam punya tebu baik untuk lawan itu C19. Itu hitamnya. Lawan itu C19. Ini pun ada ni. Kasih lawan sama dia itu. Ini. Kita cuba. Itu hari pun sudah cuba. Balik ini kasih rebus lah. Okay, thank you.